Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazrika. Hampir sebulan di mana jawatankuasa kabinet berkenaan dengan anti rasuah ataupun JKKMAR membuat keputusan pada 10 Jun yang lalu, di mana setiap ahli kabinet dan juga anggota pentadbiran kerajaan wajar ataupun wajib mengisytiharkan harta masing-masing. Dan pengisytiharan itu perlu dilakukan kepada Perdana Menteri, dan perkara yang sama akan dirujuk ataupun dibawa kepada SPRM ataupun Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Jadi di manakah ataupun status pengisytiharan harta oleh Menteri Kabinet dan juga anggota pentadbiran kerajaan ini? Adakah ia berada di tahap terakhir sebelum dilaksanakan ataupun bagaimana? Jadi semuanya ini menjadi persoalan kerana ini merupakan satu janji yang dititipkan dalam buku harapan oleh Pakatan Harapan ketika kempen pelaraya yang lalu, dan hampir 100 hari pentadbiran Kerajaan Harapan ini, rakyat dan juga masyarakat tertanya-tanya di manakah status pengisytiharan harta ataupun deklarasi harta oleh pentadbiran kerajaan yang tertinggi ini, termasuk Menteri Kabinet dan juga anggota Perkhidmatan Awam yang memegang jawatan-jawatan penting dan juga berstatus ataupun crucial ataupun sensitif. Jadi itu yang akan kita bincangkan bersama Dato' Akbar Sata, Presiden TI Malaysia ataupun Transparency International Chapter Malaysia. Mungkin Dato' Akbar Sata, hampir sebulan jawatankuasa ini bermesyuarat yang dipengerusikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad selaku yang membawa Perdana Menteri, dan juga bersama dengan Pusat Governance Integrity dan juga Anti Rasuah Negara iaitu GIACC di bawah ketua pengarahnya Tan Sri Abu Kasim Mohamad. Jadi rakyat sekarang tertunggu-tunggu di mana statusnya, tak kedengaran lagi apakah kabinet, ahli kabinet sudah pun mengisytiharkan harta mereka kepada Perdana Menteri, kerana Perdana Menteri begitu positif pada ketika itu, pada awal pentadbiran beliau, supaya ahli kabinet mengisytiharkan harta kepada beliau dan dibawa semula ataupun dilanjut kepada pihak SPRM, sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh rakyat sekarang. Jadi di mana statusnya? Saya dengar iaitu semua mereka ini patut isytihar harta dalam masa 3 bulan. Maknanya mereka diberi masa lah, sebab kadang-kadang kita dapati bahawa bukan senang juga untuk mencari balik harta-harta tu untuk dikumpul, ditulis kan, dan juga untuk isi borang jika ada ya. Ia memakan masa. Jadi sudah tentu saya kira jabatan-jabatan yang berkaitan itu sudah pun mempunyai borang-borang untuk ahli-ahli ataupun pegawai kanan kerajaan untuk mengisi, dan sudah tentu apabila diisi bukan saja seperti dahulu di mana semua menteri, timbalan Perdana Menteri hanya isytihar kepada Perdana Menteri saja. Tetapi pada kali ini ia berbeza kerana Tun Mahathir pun telah setuju agar semua menteri dan juga timbalan menteri, Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri, menteri dan juga timbalan menteri dan juga beliau sendiri, iaitu mereka hendak beristihar kepada SPRM. Jadi ini merupakan satu perkara yang baik. Tetapi satu perkara yang saya lihat yang dibentangkan oleh SPRM, kita dapati bahawa mereka juga akan meletakkan semua pengisytiharan itu online, iaitu di bawah website SPRM. Kalau ia benar, maka sudah tentu ini merupakan satu perkembangan yang amat baik, sebab kebanyakan daripada negara kini bukan saja isytihar kepada agensi penguatkuasa, bahkan juga online. Maknanya dari segi online itu boleh dilihat dan juga diawasi, dimonitor oleh rakyat. Tetapi kepada SPRM, iaitu agensi penguatkuasa, mereka ini mempunyai kepakaran untuk melihat lebih mendalam. Apa beza pengisytiharan harta kepada Perdana Menteri oleh semua anggota pentadbiran kerajaan, termasuk timbalan Perdana Menteri dan juga menteri-menteri kabinet, termasuk juga anggota Perkhidmatan Awam yang memegang tampuk pemerintahan ataupun tampuk jawatan-jawatan tertentu di dalam kerajaan? Jadi apa bezanya? Dahulu pun di bawah rejim yang lama juga, di bawah pentadbiran yang lama, mereka ada juga mekanisme mengisytiharkan harta kepada Perdana Menteri ketika itu.
Tetapi kali ini di ataupun dilanjutkan ataupun dibawa ke tahap yang lebih tinggi lagi, iaitu kepada badan penguat kuasa yang ada kepakarannya, iaitu pihak SPRM. Dari pengalaman Datuk, kenapa pesaran ini perlu melangkaui anggota eksekutif ini? Perlu dibawa kepada pihak yang lebih tertinggi, iaitu pihak SPRM. Ya, sebenarnya pada tahun-tahun yang lepas, rejim yang lepas, kita dapat dibawa menteri istiha kepada Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri juga istiha kepada Perdana Menteri. Tetapi Perdana Menteri istiha kepada siapa? Dia sendiri. Ya. Kan? Jadi oleh demikian nampak gaya, tapi dikatakan bahawa SPRM boleh meminta. Jadi saya kira kalau untuk memberanikan diri, masih tidak untuk telus melihat, ke situ. Saya rasa itu merupakan satu perkara yang agak sukar untuk SPRM untuk melakukan sesuatu, meminta supaya nak melihat. Tapi perbezaan pada tahun ini ialah apabila pesaran harta itu terus dibuat kepada SPRM, sudah tentu SPRM akan mewujudkan satu cawangan khas yang dianggotai oleh pakar-pakar untuk melihat dan juga mengetahui apa yang dilaporkan, dan juga jika mengesyaki sesuatu boleh melakukan siasatan, risikkan untuk mengetahui sama ada betul atau tidak ahli parlimen, menteri, timbalan menteri, perdana menteri mengisytihar harta dengan telus dan juga semua apa yang ada. Jadi ini merupakan satu perkara yang beza kerana SPRM punya kepakaran. Dan yang kedua, sudah tentu apabila ia berada di tangan SPRM, maka SPRM lebih bebas dan juga lebih transparan untuk melakukan intipan-intipan dan juga apa tu intelligent gathering secara senyap-senyap. Dan ini saya kira mereka akan lebih berani. Ada kepakaran itu. Dari aspek mekanisme, Tan Sri Abu Kassim Muhammad mengalalukan semua pihak termasuk daripada pihak NGO, TI dan juga SPRM sendiri memberikan cadangan penambahbaikan. Apa mekanisme yang terbaik dalam hal berkaitan dengan isytiharkan harta kepada pihak SPRM ini? Kan kita tak tahu apa yang tertulis, apa yang perlu dilaporkan, apa yang perlu diisytiharkan di dalam borang-borang pengisytiharan harta ini. Kita pernah tahu pihak Kerajaan Negeri Pulau Pinang sejak sekian lama, sejak beberapa penggal yang lepas, sudah pun ada polisi ini. Mereka mengisytiharkan harta kepada Ketua Menteri, iaitu Barisan Esko dan juga pentadbiran mereka. Dan pejabat Ketua Menteri boleh juga berkongsi dengan masyarakat umum melalui sistem online dan sebagainya. Bagaimana mekanisme yang terbaik dari pengalaman TI sebenarnya untuk memantau dan memastikan pengisytiharan harta itu benar-benar telus? Dan boleh orang kata pun perkara-perkara yang berkaitan seperti intelligent gathering itu dapat dilakukan. Bukan semata-mata macam mana nak membaca ni ya. Dia tulis itu aset orang kata pun seperti rumah, aset seperti kereta, tetapi kita tak tahu adakah itu diperolehi ketika zaman beliau menduduki posisi kerajaan itu ataupun sudah lama. Jadi dari sudut membaca cara pengisytiharan harta, dari sudut prosedur dan juga mekanisme yang terbaik. Kita dapati bahawa macam Negeri Pulau Pinang, ia telah melengkapkan satu borang yang begitu lengkap ya. Tapi apabila seorang itu mempunyai harta begitu banyak, jadi sukar untuk kita membaca. Tapi kemungkinan besar kita juga ada ruang supaya kita meletakkan, kita bagi kepada secara mudah total, iaitu property, kan, cash berapa ada dan saham. Juga lain-lain saham dan sebagainya. Jadi kalau tiga ni kita boleh melihat berapa value seseorang ahli parlimen itu. Itu secara mudah. Tetapi secara detailnya mungkin ia boleh diselidiki oleh pakar-pakar tertentu. Kini yang mana ia lebih telus, yang mana kalau diberikan kepada SPRM, sudah tentu mereka mempunyai forensic accountant dan juga forensic auditor, yang mana apabila mereka melihat kepada financial statement ataupun lihat kepada apa saja yang diberikan oleh ahli parlimen itu, mereka boleh membaca, dan juga apabila mereka mensyaki, sudah tentu ini boleh dijalankan siasatan untuk lebih lanjut lagi. Dan proses ini boleh dilakukan sama ada tindakan diambil secara administratif ataupun secara jenayah. Adakah dari sudut jangka waktu itu perlu juga dijelaskan, iaitu ketika mereka memasuki pejabat, apabila dilantik sebagai Menteri Kabinet ataupun anggota pentadbiran kerajaan, dan dalam masa yang sama pastinya mereka akan bertugas selama itu sama ada
satu penggal itu ataupun ketika diperlukan oleh pihak kerajaan ataupun Perdana Menteri, dan selepas itu mereka akan meletakkan jawatan ataupun dilepaskan jawatan ataupun habis tempoh kerana tempoh parlimen sudah pun tamat. Yeah. Jadi ada perbezaan waktu itu ketika, sedang dan juga selepas. Jadi kita pun nak tahu dari sudut masa itu pastinya ada perubahan. Yeah. Penambah orang kata pun pendapatan, sumber-sumber baru dan sebagainya. Jadi adakah dari sudut ruang waktu itu juga perlu dijelaskan oleh pihak SPRM? Saya tengok di Pulau Pinang, kalau kita tengok yang terakhir online, tarikh yang dihantar adalah 2013. Maknanya tidak ada satu update ya, dari tahun ke tahun. Tapi apa yang kita cadangkan ialah kemungkinan kemas besar ia patut dikemas kini. Maknanya untuk kerajaan baru ini, seseorang ahli parlimen ataupun exco hendaklah mengisytiharkan harta apabila memegang satu jawatan. Okay. Jawatan. Ya. Yang apabila kedua, masuk pejabat. Masuk pejabat. Jadi kita tahu berapa harta dia. Ya, asalnya. Walaupun dia orang kaya, tetapi tak kita ada tahu masalah. Bahawa tak ada masalah kerana dia itu memang realitinya. Orang kaya. Ya. Ataupun isteri orang kaya, keluarga orang kaya. Tak ada masalah. Orang bisnes dan sebagainya. Ya. Ataupun dalam setahun, setahun ataupun dua tahun, kita hendaklah memberi peluang kepada mereka untuk isytihar sekali lagi. Ya. Sama ada ada penambahan atau tidak. Ini letaknya kebijaksanaan agensi berkuasa. Sama ada ia memasukkan apa yang ada ataupun mereka ini tak declare. Dan yang ketiga, kita dapati bahawa apabila mereka ini meletak jawatan ataupun tamat perkhidmatan. Ya. Jadi hendaklah kita isytihar. Jadi ini tak ada di Pulau Pinang. Maknanya kita saja masukkan apa ni sahaja, tetapi kita tak tahu kemungkinan besar mereka-mereka yang istiar itu mungkin sudah ada wang yang lebih banyak, tapi ini patut dilihat oleh agensi penguat kuasa dan juga rakyat yang boleh menilai selama 5 tahun yang mereka berada di tapuk pemimpin itu berapa banyakkah harta yang dikumpul, dan ini boleh di monitor dan dilihat oleh rakyat dan juga dibuat analisa oleh rakyat. Okey. Apa bezanya pengisytiharan harta ini kepada pihak berkuasa yang berkaitan dengan anti rasuah, berkaitan dengan integriti dan juga kepertanggungjawaban itu seperti pihak SPRM, dan juga pengisytiharan harta ataupun maklumat itu dikongsikan kepada awam secara online. Apa orang kata pun faedahnya dan juga apa kesan-kesan sampingan ataupun kesan yang lain perlu juga kita lihat kerana untuk memastikan integriti itu dapat berjalan secara berterusan. Dalam masa yang sama, kita dapat menjaga ataupun hormat kita kepada individu yang memegang kuasa eksekutif di dalam pejabat menteri, timbalan menteri dan juga anggota pentadbiran di dalam kerajaan ini. Kerana ini penting untuk melihat bagaimana kelangsungan integriti dan juga untuk mengelakkan keterisan itu dapat dimanfaatkan ataupun diteliti secara fokus. Jadi kita rehat yang pertama, kembali selepas itu. Dalam era Malaysia baru ini, pastinya keterlibatan semua pemegang taruh dalam melihat pembinaan sebuah negara bangsa yang hebat ini perlu berjalan secara serentak. Bukan hanya kita memberikan semuanya kepada pihak eksekutif ataupun ahli politik. Merekalah yang akan memikirkan, mereka akan melaksanakan, mereka akan merencanakan dan juga mereka juga yang akan menguatkuasakan. Tetapi apa fungsi kita sebagai masyarakat awam, sebagai badan sivil, sebagai anggota pentadbiran awam dan sebagainya. Jadi dalam hal mencegah rasuah, isu pengisytiharan ataupun deklarasi harta pentadbiran awam ataupun pentadbiran kerajaan kepada pihak berkuasa seperti SPRM perlu juga telus. Jadi ada kemungkinan tak Dato' Akbar Sata, mereka yang terlibat ini, anggota pentadbiran eksekutif ini, apabila diminta untuk mengisytiharkan ataupun mendeklarasikan harta masing-masing, mereka cuba mengelakkan daripada berkata benar ataupun menghilangkan ataupun tidak mengisytiharkan semua sekalilah. Mesti ada benda-benda yang mereka tidak dapat berkongsikan sama kerana mereka takut akan sangkut ataupun akan ada sesuatu keraguan apabila deklarasi itu dilakukan. Mungkin ada ya, mungkin ada sebab kita manusia kan. Selalunya sebab kita pun mengalami masalah integriti juga. Jadi kebanyakan daripada kita ni kadang-kala tidak mahu telus sebab kita telah hidup begitu selama sebelum ini. Jadi apabila memikir 10 kali untuk menerangkan sesuatu dan takut dikata orang bahawa kenapa terlalu banyak wang sangat berada di bank dan juga harta sebagainya. Jadi itu merupakan kemungkinan besar ada. Dan kedua, ada juga mereka yang mempunyai niat.
iaitu harta yang mungkin diambil secara tak baik tetapi tak disetiakan dan mungkin ia akan pindahkan kepada kroni-kroni dan sebagainya. Itu mungkin berlaku. Jadi ini merupakan penyebab yang utama yang berlaku di luar negara, di mana kita kena ingat bahawa kebanyakan daripada ahli-ahli politik ini bukan semua baik. Ada sebelumnya mereka juga ada terdiri daripada bekas-bekas parti Barisan Nasional sebelum ini. Bukan saya kata tak baik, tetapi kalau kita lihat dari segi korupsinya, maka waktu sewaktu itu merupakan waktu yang amat tinggi dalam segi korupsi. Contohnya kalau kita lihat kepada indeks persepsi rasuah, yang mana pada tahun ini dan tahun lepas merupakan salah satu daripada indeks-indeks yang amat terendah jika kita banding sebelum ini. Cuma dalam skop ini, pensetia harta ini, saya dapati bahawa walaupun kerajaan kini ia mempunyai kod etika, iaitu yang memastikan seseorang ahli parlimen atau pegawai kanan kerajaan itu mesti harta, tapi kepada Perdana Menteri, okay, tetapi tidak kepada SPRM. Cuma apa yang jadi keraguan di sini ialah di kalangan ahli-ahli politik pembangkang. Jadi mereka tidak tertakluk kepada pengisytihar, kepada kod etika yang dikhaskan kepada pihak kerajaan. Maknanya jika sekiranya pihak oposisi kini tidak mengisytihar harta, saya rasa ia tidak menjadi apa-apa masalah. Tetapi bagi kaki tangan kerajaan, iaitu kerajaan PH, kemungkinan besar jika mereka diarah untuk mengisytihar harta, jika ada satu dua yang enggan mengisytihar harta, mungkin mereka boleh ambil tindakan dalaman, iaitu tindakan action dalam kod etika itu. Jadi ini merupakan satu perkara, maknanya kerajaan terpaksa memikir untuk mengadakan satu undang-undang baru, iaitu undang-undang ini untuk memastikan kedua-dua pihak, siapa saja menjadi ahli parlimen, pegawai kerajaan, hendaklah mesti harta terus kepada SPRM dan sebagainya, dan itu hendaklah dinyatakan dalam akta. Jadi ini berlaku, ada di Indonesia. Itu sebabnya Indonesia selalu kita bercakap merupakan satu negara yang dapat memberteras rasuah yang agak baik, kerana inilah merupakan salah satu daripada cara mereka, iaitu memastikan pegawai kerajaan mereka dan juga ahli politik mengisytihar harta kepada KPK, iaitu SPRM mereka sendiri. Untuk memastikan ini dapat dilaksanakan dengan telus, dengan efisien dan juga penuh kebertanggungjawaban, pastinya kita memerlukan anggota penguasa ataupun badan penguasa yang ada gigi. Mereka wajar tidak memilih bulu. Kalau ini sudah diberikan mandat kepada pihak SPRM, dan apa ataupun tugas dan juga tanggungjawab SPRM yang perlu dilakukan sekarang, wajib dilakukan, kerana sekarang Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri juga akan mengisytiharkan kepada pihak SPRM. Jadi tak ada alasan dah mereka takut atau hormat, dan juga ketua pengarah SPRM perlu juga bertanggungjawab kepada pihak parlimen. Itu juga dijanjikan oleh Pakatan Harapan. Pelantikan ketua pengarah SPRM perlu dilakukan reformasi. Tanggungjawab mereka ataupun kepercayaan itu perlu juga dikongsikan oleh parlimen, bukan pihak eksekutif, kerana ada berlaku ketidakadilan ataupun takut tidak neutral dalam tindakan-tindakan tertentu, maka parlimenlah mereka perlu jawab. Jadi itu mungkin dalam masa akan datang itu juga dijanjikan oleh PH, bahawa pelantikan-pelantikan jawatankuasa ataupun jawatan-jawatan yang begitu sensitif ini perlu dilakukan oleh pihak parlimen, bukan hanya dahulunya oleh pihak eksekutif seperti Perdana Menteri. Takut ada bias kat situ. Jadi kekuatan itu juga perlu dilakukan oleh pihak SPRM. Saya rasa untuk menjadikan satu agensi, ketua agensi yang efektif, ada dua faktor. Yang pertama mungkin berdasarkan kepada merit dan juga pengalaman. Tapi satu lagi faktor ialah keberanian. Maknanya seperti yang nyatakan tadi, sama ada pegawai-pegawai kanan ataupun menteri-menteri PH, sama ada dia Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri atau Menteri, melakukan sesuatu ataupun tidak mengisytihar harta ataupun disyaki mengisytihar, tidak mengisytihar dan sebagainya, maka hendaklah SPRM mengadakan siasatan tanpa pilih bulu. Tapi keberanian di sini merupakan satu faktor yang begitu penting sekali. Sebab kemungkinan besar jika sekiranya kita ambil tindakan, jarang sekali orang suka, terutama sekali pemerintah yang memerintah, yang mana kita mengambil tindakan terhadap mereka. Tetapi jika kita mempunyai iktizam politik yang tulus dan juga sincere dan juga kuat,
maka kita akan serah kepada SPRM untuk menjalankan kesihatan. Jika sekiranya ada kes, maka kita sendiri, walaupun pihak kerajaan melakukan suatu kesalahan, hendaklah diambil tindakan seadil-adilnya oleh SPRM. Jadi jika sekiranya ini berlaku di negara kita, maka sudah tentu kita akan dihormati oleh negara luar, dan juga apa juga janji-janji kita dalam manifesto itu telah kita tunaikan. Sudah tentu kita patutnya jangan cari masalah, sebab kita berharap dan juga berjanji dengan rakyat supaya kita terpaksa bekerja keras dan juga untuk rakyat, bukan untuk memperkayakan diri. Jadi jika sekiranya kita ke arah ke tahap itu, sudah tentu kita akan menjadi sebuah negara yang maju dan juga dihormati. Tetapi tahap rasuahnya, terutama sekali dari segi indeks persepsi rasuah, sudah tentu akan indeks persepsi rasuah sekian kali dikaitkan dengan usaha preventif ataupun pencegahan. Itu lebih baik daripada menangkap ataupun membawa ke mahkamah. Itu dah mungkin yang di last resort ataupun tindakan terakhir boleh dilakukan. Bukan tak betul, bukan tak elok, tetapi langkah-langkah pencegahan. Okey, ini merupakan satu langkah pencegahan, pengisian harta, deklarasi harta. Tetapi kita juga perlukan informasi, penyiasatan, pengumpulan maklumat yang efisien, yang hebat. Kerana tanpa penyiasatan, pengumpulan maklumat ini, tanpa disuruh pun, SPRM boleh menghidu apa yang tidak kena dalam pentadbiran kerajaan. Apa yang dilaporkan oleh pihak media, apa yang dikongsikan oleh netizen misalnya. Jadi mereka tidak perlu hanya akan bergerak apabila sudah menjadi ataupun tular ataupun sudah menjadi bising apabila ada perubahan kepada cara mereka hidup misalnya, dari sudut pendapatan, pemilikan harta dan sebagainya. Jadi itu satu tugas yang berat juga oleh pihak SPRM. Sebenarnya dalam SPRM, dalam jalan kesihatan, ada dua perkara kalau kita bercakap mengenai maklumat. Yang pertama diberi oleh orang ramai. Yang kedua kita sendiri. Kita mempunyai unit-unit ataupun cawangan-cawangan risikan yang mana kita sendiri boleh mengumpul maklumat dan juga membuat laporan dan menjalankan kesihatan. Boleh, bukan tak boleh. Itu sebabnya saya fikir kini oleh kerana rakyat semakin percaya kepada SPRM dan juga kita lihat kepada SPRM telah melakukan tangkapan dakwaan kepada orang yang paling tertinggi sekali negara ini, sudah tentu itu bukan satu perkara yang mudah dan juga jarang-jarang berlaku di luar negara. Jadi ini sudah tentu tahap kepercayaan rakyat terhadap SPRM akan bertambah tinggi. Dan hendaklah kita juga jangan leka, iaitu kita hendaklah memastikan supaya kita akan lebih berkualiti lagi, kita akan menjalankan latihan yang lebih banyak dan juga kita memastikan bahawa intelijen kita juga akan bertambah baik supaya kita dapat maklumat-maklumat kelas A supaya tangkapan-tangkapan ini akan berlaku dan untuk kita menghapuskan rasuah secara total. Maksudnya mereka yang melakukan perkara-perkara yang tidak baik ini, menggelapkan duit rakyat, melakukan keterisan, menghilangkan segala peruntukan dan sebagainya, tidak senang duduklah cara mudahnya. Jadi anda semua akan diperhatikan, bukan hanya rakyat yang mengundi setiap kali 5 tahun, tetapi janji-janji dalam manifesto, dalam masa yang sama deklarasi dan juga pengisytiharan harta itu sebagai satu sumber juga untuk memberikan satu laluan kepada badan penguatkuasa seperti SPRM untuk memantau kehidupan setiap anggota pentadbiran kerajaan. Terima kasih Dato' Akbar Sata, Presiden TI Malaysia. InsyaAllah kita akan bincangkan perkara ini menarik, mungkin dari aspek-aspek yang lebih fokus untuk episod yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Terima kasih.